Terbuka untuk disoal, dikritik dan disiasat. Demikian kenyataan Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan PIK, Khairi Jamaluddin, berhubung pelaksanaan program vaksinasi terbesar negara. Khairi berkata demikian merujuk tuntutan Ketua Pembangkang, Datuk Seri Anwar Ibrahim, supaya siasatan bebas dilakukan di bawah Parlimen terhadap program tersebut serta perolehan vaksin. Mengulas lanjut, beberapa kontrak pembelian vaksin telah pun didedahkan sepenuhnya kepada Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara, PAC, Parlimen pada 5 Januari lepas. Pendedahan tersebut adalah bersekali dengan jadual penghantaran dan harga yang dibayar. Beliau berkata antara ahli PAC yang hadir dan memperhalusi kontrak perolehan vaksin pada hari tersebut adalah ahli Parlimen Permatang Pauh, Nurul Izzah. Sesi libat urus bersama ahli Dewan Rakyat Pembangkang juga telah diadakan pada 19 Mac lepas, namun Datuk Seri Anwar tidak hadir pada sesi tersebut. Berhubung dakwaan Kerajaan Negeri Selangor terpaksa menunggu lama bagi mendapat kelulusan membeli vaksin COVID-19 pula, Khairi berkata ia adalah tidak benar kerana tiada permohonan rasmi dibuat oleh Kerajaan Negeri setakat ini. Mengenai Sarawak pula, Khairi berkata beliau telah mengadakan beberapa sesi libat urus dengan Timbalan Ketua Menteri, Dato' Amar Doglah Unggas Embas, dan memaklumkan bahawa bekalan Kerajaan Persekutuan mencukupi untuk menampung keperluan pelaksanaan program imunisasi di Sarawak.